Assalamualaikum semua. Saya Ismail Zani dan saya Naib Daniel. Ah, kembali bersama kami dekat podcast Full Piece Entertainment nilah. Yeah. What the yeah, you. Ya yeah, itu dia. Uh. Ah, tapi ini Ramadan edition lah. Yes. Kita pun dah beberapa hari dah. Ramadan kan berpuasa kan. Ha. Uh -huh. Macam mana nak impose tu? Alhamdulillah okey. Main okey tak puasa? Eh okey alhamdulillah. <laughs> Sekarang kita ada siapa ni tamu kita untuk hari ni? Ah, selain pada kita nak ucapkan ahlan wa sahlan ya Ramadan, ah. kita nak ucapkan ahlan wa sahlan kepada Cik Man. Cik Man. <laughs> Apa khabar Cik Man? Sihat, Assalamualaikum. Assalamualaikum. alhamdulillah. Waalaikumsalam. Sihat eh? Sihat alhamdulillah. Cik Man macam mana masa PKP dan juga berpuasa hmm. ni? Semua okey ke? Uh, semua alhamdulillah lah. Ah. cuma bulan puasa je lah tak pergi restoran makan siang. Lah. Ah. <laughs> <laughs> nak nak <laughs> dining pun tak boleh ha? Nak dine in pun tak nak boleh Nak dine in pun, dine pun tak boleh Nak nah, kena delivery Nantai. je <laughs> <laughs> Delivery pun nama ada Nama pun. ada <laughs> Alamak Okay, Cik Man nak tanya ni um, First of all mai nak ucapkan tahniah ha. Sebab cerita baru-baru ni Dekat Astro First tu kan hmm. Ah, kan mm. So macam mana Sepanjang syuting masa tu Macam mana cerita tu Macam mana experience semua okey? shooting masa tu di Kedah Alusia oh, masa tu tengah ada ada kluster Sivagangga masa tu oh, oh. Okay. so bila balik tu kita rasa kita punya overthinking cik man punya overthinking Sampai so, uh -huh. kan kita pun buat swap jugalah padahal tak ada apa apa alhamdulillah alhamdulillah Allah. Allah. dan kerjasama daripada Aban Zak Azharizain sebagai uh -huh. pengarah yang dia memang betul-betul kalau dia nak kita lakonkan dia sendiri memang hmm. tunjuk betul-betul macam mana bila join bidang lakonan ni dia sebenarnya itu. lakonan ni uh, impian daripada kecil Oh. sebenarnya kita tak ada oh. nak masuk uh, track yang agama ah, tapi ah, bila arwah mak dengan abah uh, suruh sekolah agama tu kita boleh bawa kita masuk juga ah, and betul. then start dia bila join program uh, reality tv yang pencetus mm -mm. tu mm -hmm. maka daripada situ bila tu dah terlibat dengan bidang apa media so mm -hmm. orang uh, media pun oh, namillah lah. kita tawaran ah, start daripada 2015 alhamdulillah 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 Okay Kita dah borak satu kan Sekarang ni kita nak borak Pasal bulan Ramadan tak Ah ha, Silakan ha, Puasa ni Ma'il memang suka Topik kalau pasal bulan Ramadan ni Dia orang paling bersemangat sekali Saya ha, Seminggu Naim ha. Ha. Mael. Seminggu sebelum berpuasa tu Dia dah buat persiapan dah, dah, dah. Persiapan eh. Persiapan dah, dah ready dah Tapi dekat, uh, dekat Mesir uh -huh. uh, Mesir ni meriahnya Ramadan lebih meriah daripada raya yeah. Uish. Kita pula raya pertama raya tu kan lah. Sebab uh, yang yang lebih dekat uh, ibadah antara kita dengan Allah ni ialah puasa tu banyak dia punya simbolik mm. sebab tu seminggu Dua tiga minggu sebelum Ramadan dia akan keluar satu lampu tanglung nama dia fanus. Okay. fanus. Lampu ni bukan untuk menyambut raya tapi untuk menyambut Ramadan. Ramadan. Oh. Macam kita lagi tiga hari nak raya ah, kan dah dah ada lampu-lampu. Oh. Fanus yang petik jari hilang. Itu tanoh. Oh, itu tanoh. Itu, tanos. itu tanos. Tanos. ungu? Bang. Bang. <laughs> Okey. Okey okay. okay. silakan silakan. Okey so pupul... puasa tu so, otak <laughs> ni macam blur lah. Blur sikit lah <laughs> Okay, pukul berapa usually bangun untuk sahur and apa kepentingan sahur untuk diri sendiri sendirilah macam setengah orang dia makan roti je cukup. Pertama sekali sahur ini adalah sunnah. Yeah. Suka mm -hmm. tak suka kena akui sahur adalah sunnah. Mm -hmm. Sunnah ini satu kejayaan sebab kita mengikut Rasulullah. Mm -hmm. Lepas tu Nabi sebut tasaharu fa fi sahur barakah. Bersahulah kerana sahur itu ada berkat. Kita mm -hmm. nak kerja yang berkat sebab benda-benda ni adalah ringgit Malaysia di akhirat nanti. Mm -hmm. Bukan soalnya dan yang keduanya uh, suasana segelintir masyarakat kita bila sahur ni alah malas hmm. sebab Yalah. baru bangun tiba-tiba kau nak makan masak kurma gulai masak lemak cili api sebenarnya itu bukan tuntutan sahur uh -huh. tuntutan sahur itu apa yang kau masukkan sikit okay. contohnya macam standby dekat tepi katil uh -huh. tak payah masak tumbuk cili blender pun tak uh -huh. apa okay. tepi katil tu standby kurma 2 3 biji warna hitam tu kemudian air gelas okay. and then bila minum segelas kemudian kumas biji dah lengkap sunnah Hmm. Jadi bila kita Masyarakat kita ni Mindset Oh kena masak ni hmm. ya lah. Jadi malas Fah -fah. Dia Sebenarnya semudah itu ha -ha, ha -ha, kan? ha -ha. Kemudian bila uh, Mak saya tanya pasal uh, Yang sunnahnya bangun hmm. Orang selalunya Ada segelintir kita Yang mungkin remaja Pukul 1 dia dah makan Petang hmm. Tak, satu, okay, satu, okay, satu okay, pagi. Okay, satu okay, pagi. Okay. Ha, ah, jenis-jenis yang nak buat TikTok sikit kan. Pukul <laughs> satu, uh, uh, Mak, okay, Mak, ni uh, sahur jangan kejut eh. Alung dah, Alung dah, dah makan dah, dah. dah. Sebenarnya dia silap. Oh. Sahur ini sunnah dilewat-lewatkan. Oh. So, uh, oh. contoh eh. Contoh, azan subuh pukul 6. Mm -hmm. Pukul 5.50 itu dah itulah, dia cantik cantik cantik, so, cantik sebab lah. apa kerana bila korang uh, awalkan sahur hmm. nanti jarak antara pukul 1 sampai maghrib esok kan makin panjang uh -huh. jadi makin panjang yang kita tak makan faham hmm. jadi bila kita lewatkan sahur bermakna kita nak menuju ke arah maghrib itu oh, yang kadang-kadang okay. kita letih sebab salah faham kita hmm. tentang pengamalan sahur hmm. apatah lagi bagi mereka yang tak nak sahur langsung hmm. letih tu kesan dia itulah betul. ada orang yang melewat lewatkan sahur sampai tahu-tahu Dah -tahu The azan ha, makan azan zuhur <laughs> Lewat sangat, lewat sangat lewat sangat Jangan lewat, lewat, lewat sangat Jangan lewat sangat bang Lima lima puluh tu cantik Lima lima puluh cantik ah, Sebab bulan ramadan ni hmm. Semua azan lima waktu tu Seakan-akan azan maghrib Betul, Betul. Yang kadang-kadang mencabar Betul. psikologi ah. kan <laughs> Tapi Suara apakah itu Roma? <laughs> <laughs> persis maghrib <laughs> uh, Persis maghrib azannya Azan zuhur Boleh ke Kita post gambar makanan Pada waktu siang Macam Walaupun itu ...macam gambar throwback ke apa. Gambar kan? throwback ha. ke... ...tak pun kita buat resepi makan je dia ke apa ke. Dia post gambar makanan... ...pada bila-bila mm. waktu... ...termasuk bulan Ramadan ...dia taklah membawa sampai dosa. Yeah. Mm -hmm. Apatah lagi dosa besar tak. Mm -hmm. Dia tengok niat jugalah. Okay. Kalau niat ni nak post gambar makan je... ...sekadar berkongsi kan. Mm. Maka benda tu tidak ada apa-apa masalah lah. Okay. Cuma mm. mungkin dari segi keutamaan... ...jaga adab, jaga akhlak itu sahaja. Mm -hmm. Satu lagi... ...apabila seseorang itu... ...dia memang berniaga makanan. Mm -hmm. Jadi ah. itu tak timbul langsung dalam... Soalan ni, hmm. kata Betul. saya jual makanan lepas tu saya memang nak menunjukkan Bukan hmm. niat saya nak menyebabkan orang lain terliur hmm. Jadi orang nak tengok apa yang saya jual supaya saya tak dikatakan skema dan seumpamanya hmm. Tak ada hmm. masalah kan <laughs> Rasanya bulan puasa ni kita sebenarnya banyak kemuskilan ni kan uh, Mungkin antara kita katakan uh, kemuskilan yang paling kerap kali lah, Acap kali diajukan kepada Encik hmm. Man kan okay. Sama ada macam orang kata kore hidung Kori tu batal itu. puasa ke hmm, apa Kau hmm. tengah batal puasa Gosok gigi Macam hmm. mana dan sebagainya kan So hmm. uh, Antara persoalan-persoalan tu Marilah kita jawab sama sama di What The Youth ni Macam mana cikak man uh, Maksudnya Dari segi hukum sudah menjadi satu Mentaliti kita mm -hmm. macam korek hidung tu memang soalan famous lah tiap-tiap ah. tahun tanya kan mm -hmm. aku tak tahulah hidung dia orang ni okey itu satu <laughs> kemudian kita nak ya, ke, kemudian yang isu kentut dalam ah -ah. dan seumpamanya kita faham kita kembali balik refer pada definisi puasa okey okay. puasa ini ialah menahan diri Mm -hmm. daripada makan dan minum dan perkara yang membatalkan puasa Pasa. hubungan mm -hmm. seks mm -hmm. daripada terbit fajar sampailah terbenamnya matahari mm -hmm. dekat sini ulama dia bahaskan luas mm -hmm. maknanya memasukkan sesuatu memasukkan sesuatu yang tu tak boleh mm -hmm. dan ke dalam rongga-rongga badan, badan. Okay. so ada perbahasan luas tentang rongga mm -hmm. hidung ni juga bentuk yang berongga mm -hmm. tapi definisi puasa tu sendiri ialah bila kita tak melakukan apa benda yang kita tak boleh buat pada bulan puasa yang kita boleh buat uh, pada selain bulan puasa mm -hmm. makan, makan dan minum mm -hmm. so sebarang benda yang membawa maksud makan dan minum dan keseronokan yang lain mm -hmm. seperti bersedubuh ha? yang ni tak boleh mm -hmm. jadi sekarang ni adakah memasukkan jari ke dalam hidung membawa maksud makan adakah kau hidung kenyang mm -hmm. uh, itu isu dia sebab mm. tu ulama berbeza pendapat tapi mm. macam mana pula kalau orang mm. yang koi hidung tu dia tu oh syok eh ha. <laughs> Dia, dia kusyuk lah Steam ah. aku Yahoo Macam ya, kau lah ha. Senang cerita ha. kau lah ni Soalan ha. untuk diri kau lah Saya suka kot dia macam Ya <laughs> Allah sedap oh. Dia oh. memberi kebahagiaan ha. Dia sama <laughs> macam dengan, dengan korek telinga ha. Dia, dia, dia macam, memberi kebahagiaan uh. Okay oh. jadi Maksud yang sebenar Kepada makan dan minum tu uh -huh. Ulama sebut Rongga yang Makanan tu sampai Oh faham Mana okay. ada orang minum uh, Sirap limau Straw pakai hidung Betul. Tak ada Betul. So maknanya benda-benda yang macam tu okay? okay So nasi Ataupun sebarang benda Yang masuk sampai ke Rongga, bat, rongga batin Dalaman mm -hmm. Adapun yang sini Yang sini itu adalah Rongga luar Faham ha, Jadi tidak membatalkan Soal isu korek hidung Tak membatalkan puasa mm -hmm. Lain lah Kalau contoh Kita masukkan air mm -hmm. Dan dia akan masuk balik dengan mm -hmm. sengaja ha. Yang tu Yang tu batal lah Okay ha. So kena faham perbezaan tu jadi kalau kita berpuasa dalam norma baru ni pula contoh macam uh, kita yang bekerja dalam industri ni yang perlu melakukan swap test dan sebagainya untuk kita melakukan swap test di bulan puasa hmm. tu pula bagaimana so, swap test tidak membatalkan puasa itu pendapat yang kuat kerana swap okay. test tidak membawa maksud makan okey dan dia tak menyeronokkan <laughs> okay. dia memang tak menyeronokkan aku rasa nak masa nak masuk ya Allah dia masuk sendiri Ini keluar ikut mata balik <laughs> tarik balik <tarik. laughs> benda <laughs> tu mengerikan <laughs> yeah, yang yeah, yang ketuk apa semua uh, so, dia tak membawa masuk kebahagiaan dan okay. Tak, tak kenyangkan langsung okay. So sebab test tidak membatalkan puasa Sesuai dengan Ruh agama Islam uh -huh. Sebab sekarang ni kita nak jaga keselamatan mm -hmm. Kalau tak memang ramailah tab, mm, Batal baju, puasa betul. Kena ganti pula ke Lebah mm -hmm. syawal kan mm -hmm. Jadi susah kat situ Jadi macam mana pula cik Man Kalau Ini kita katakan Untuk Dari segi persoalan Mak-mak lah kan Kalau tak mm -hmm. ada apa Bila memasak lah tu mm -hmm. Macam petang-petang Yang uh -huh. jenis macam Eh macam uh -huh. ah, tu Rasa sikit tak apa Tak patah yang tu Okay ulama membenarkan eh uh -huh. Dengan syarat selepas dia rasa tu dia buang balik, ah oh. ha, dia ludah balik. Tapi jangan ludah kuali, singkiran. Jangan ludah lah. <laughs> yeah? ha. kuali, boleh <laughs> Bertambah ludahnya. <laughs> okay. Asing-asing rasanya Roma. Isunya sekarang ni. Bila bulan puasa nak masak tu yang tak mak-mak pula rajin <laughs> apa <tuk> nak apa nak masak. Ah, Yang abahnya, yang abang anak lelaki. Ai rajin pula engkau eh. Kan. Betul. Tapi <tuk> betul loh kalau pergi dapur tu bau dia memang lain. itu memang kita <tuk> <kata, tuk> <tuk> rasa sikit pun kan. Betul. Jadi, okey. Ah, uh, Chimman. <tuk> Chimman. Ah, uh, Bagaimana pula Bila kita Okay kita kan uh, Berpuasa ni uh, Syaitan semua dibelenggu. Mm -hmm. Jadi yang memang Hanya bertarung kita Dengan nafsu kita mm -hmm. Dan sebagainya Apa pula pendapat Cik Man Bila kita ni uh, Tend untuk Nak ke arah itu Juga sebenarnya So kita nak Salahkan siapa sebenarnya? Okay Dalam Kadang-kadang syaitan pun Dia pun Apa juga Aku dah kena ikat Macam itulah Kalau uh -huh. kita uh -huh. boleh uh -huh. lah kan? Uh -huh. Dalam hadis sahih Nabi sebut Wasufidat asyayatin as Uh, syaitan dibelenggu diikat cuma ulama dia berbeza mm -hmm. penghuraian sebenarnya syaitan diikat ni macam mana okay, sebab yeah, tu yeah. ulama berbeza pendapat ada yang kata sebenarnya tak semua syaitan diikat eh? yang oh. general sahaja general okey yang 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 mungkin uh, pangkat bawah ni masih lagi dibebaskan itu oh. yang pertama okay. yang kedua maksud diikat ini metafora mm -hmm. bukan diikat yang kita faham dengan tali ah, kaya lah. tu, tak. Ah, ah, ah. tapi maknanya di low battery kan oh. dilemahkan still dia ada gangguan oh. tu Fah yang kedua. Yang ketiga, andai katalah syaitan diikat tak ganggu tak sentuh langsung. Hmm. Kita kena ingat manusia ada nafsu. Betul? Hmm. So kita dah 11 bulan dah terbiasa dengan makan siang, hmm. dah terbiasa dengan menengok itu menengok ini. Hmm. So tempias dia tu ada jugalah pada bulan Ramadan. Okay. Hmm. Tapi nak kata akhirnya Allah ni Maha Maha pemurah, Maha hmm. pengasih. Dia tidaklah segera menghamburkan dosa pada orang. So benda tu training. Dalam keadaan kita sebelah bulan dah terbiasa nakal, hmm. jadi kita nak memperjuangkan benda tu, Allah tetap bagi pahala. Hmm. pahala kita bermujahadah tu. Hmm. Ha kita all out untuk mengelakkan. Jadi akhirnya so sebab tu kadang-kadang ada yang uh, travel dengan van jenazah hmm. kan dengan geng-geng plastik hmm. kan. So <laughs> akhirnya eh setan kena ikat ni kata itu dia masih lagi ada tempias jahiliah ketika sebelas bulan yang sebelum tu. Oh. Ha itu jelah. Oh, sebab so kita dia. imagine kalau diikat tu macam kat pokok ni ikat. Ya yeah, kan? kan ha, betul, betul tak? Dalam dia kecil, tak kecil ha, lagi Alam ghaib ni kita tak boleh analogikan dengan alam hmm. yang syahadah ha. yang kita nampak. Betul. Ha, saya betul. setuju Uish, Tapi bila buat pasal Ramadan ni sebenarnya memang Tahun dah dua tahun dah ni beza kan rasa Dua tahun tak puasa? Tak Beza rasa dia <laughs> beza. Rasa dia beza lah kita rasa PKP beza. Ah ya yeah, betul-betul Dulu meriahnya bazar tu ya Allah rindunya hmm, Betul eh, Macam kita tahu like, okay. agama lain pun dia ada juga puasa macam je. puasa dia tapi kira dia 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 orang hormat jugaklah uh, bila muslim ni berpuasa mm -hmm. and nak tahu dia orang punya fasting tu apa definition of fasting. Ya, yeah, uh -uh. Sama dalam, ke? Dalam dalam Quran Allah sebut, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagai sebagaimana mana orang orang diwajibkan, orang diwajibkan ke atas orang sebelum kamu. Mm -hmm. Maknanya umat-umat terdahulu, nabi-nabi mm -hmm. terdahulu. Yes, memang ada perbahasannya sebab Allah dah sebut dalam Quran. Mm -hmm. Cuma Allah tak detail sebagaimana berpuasa itu kesamaan dari segi bilangan ke ataupun kesamaan dari segi uh, sifat ke ataupun mm. dari segi wajib mm -hmm. ha, mungkin juga kita ada jenis yang kadang-kadang kita dengar kita tak makan siang mm -hmm. mungkin ulama uh, umat terdahulu tu malam pun sekali dia tak boleh makan dan seumpamanya ataupun mm -hmm. boleh makan tapi tak boleh makan susu ke mm -hmm. okey so antara contoh-contoh yang dibahaskan oleh para ulama contohnya Nabi Daud mm -hmm. Nabi Daud style dia puasa sehari puasa sehari buka sehari puasa sehari buka oh. ha maka sebab itu dia diiktiraf kembali ke syariat Nabi Muhammad Nabi kata sebaik-baik puasa Adalah puasa Nabi Daud Hari ini puasa Esok buka Lusa puasa Oh selang seli, Selang oh, sedih ya. okay. Kemudian Nabi Musa contohnya Dia berpuasa ketika Dia bermunajat 40 hari Di Gunung Tursina mm -hmm. So dia berpuasa ketika itu Nabi Yunus pula Berpuasa ketika Dalam perut ikan mm -hmm. Kesah ikan So Nabi ini Nabi-Nabi terdahulu Dia berpuasa Dengan cara situasi dia mm -hmm. Tanda dia bersyukur mm -hmm. Untuk mendekatkan diri Memohon keampunan Daripada Allah Even Even ni tak wow. Even Terkejut Padahal pada awal ni sembilan Bahkan ketika uh, oh. nak syariat Nabi Muhammad Nabi Muhammad bangkit sebagai Nabi pun Masa mula-mula permulaan Islam uh Ramadan tak wajib lagi Waktu Nabi mula-mula dilantik jadi nabi, nabi oh Ramadan tak wajib lagi. Belum lagi. Waktu tu 10 puasa Asyura. Okay. Mai pernah dengar puasa Asyura? pernah dengar uh -huh. puasa Asyura? 10 uh, apa ni? Pada tarikh 10 Muharram. Uh -huh. okay? Nabi berpuasa dan ketika itu wajib. Sebab itu sempena puasanya Nabi Musa dan Yahudi ketika mereka diselamatkan daripada Firaun. Uh, itu permulaan. Uh -huh. And then barulah uh, wajib puasa Ramadan. Dan pada permulaan Islam zaman Nabi dulu pun, uh -huh. uh, kewajipan Ramadan tu ada pilihan. Kalau tak nak puasa Boleh bayar fidyah okay. uh, oh. Tapi wajib uh. Salah satu Oh Sekarang ni kalau wajib Bayar fidyah <laughs> Rasa orang yang banyak duit Seronok lah Seronok <laughs> <laughs> lah kan Shatter. Jadi Shatter. akhirnya Akhirnya uh, Allah turunkan Pensyariatan Dengan ayat ini Okey puasa Ramadan wajib Tak ada pilihan bayar fidyah uh, Naim ada lagi satu Kemuskilan Yang tentang Bila orang mengatakan Tentang malam Lailatul Tadar uh -huh. macam okay. Jadi Jadi uh, memang adakah di spesifikkan malam-malam ganjil dalam Ramadan itu ataupun sebenarnya sepanjang Ramadan itu kita carilah dari tukar tu sendiri okey sebenarnya kadang-kadang dari segi motivasi uh -huh. bila nabi memang ada sebut taharraw lailatul qadri fil ashril awakhiri min ramadan uh -huh. carilah intailah explorelah. Lailatul Qadar pada 10 malam okay. yang terakhir. Okay. So bila sebut 10 malam daripada 21 sampai 30 termasuk malam genap. Mm -hmm. Okey. Kadang-kadang tapi bagi sesetengah orang pula bila bila dia baca hadis Nabi, hadis ni sahih, mm -hmm. cuma dari segi motivasinya tak betul. Mm -hmm. Jadi 20 yang awal tu dia tak nak buat apa-apa. Ha, Tayah sunat sunatlah. Aa. Tunggu 10 yang terakhirlah. Ah itu salah faham tentang apa yang Nabi. Sebenarnya the whole keseluruhan Ramadan itu adalah kilang ibadah mm -hmm. dan peluang kita. Cuma nabi sebut 10 tu sebagai semangat untuk kita lipat gandakan okay. bukan bermaksud kita bermalas-malasan 20 yang awal oh. uh, sebenarnya sebelum seminggu sebelum ramadan kita dah all dah all seronok all right? dah dah all <laughs> out dah itu <laughs> yang ada puasa sunat naim dengan apa ni uh, ismail perasan sebenarnya setiap bulan ada puasa sunat Setiap bulan Isnin Kamis Setiap minggu Weekly Isnin Kamis Monthly Setiap bulan yang hari-hari putih Benda tu sebenarnya Boleh jadikan sebagai Preparation sebenarnya okay. Dan bulan Syakban Nabi paling banyak Berpuasa sunat Bulan Syakban Berbanding yang lain Preparation yang optima dan seterusnya bila masuk Ramadan tak adalah terperanjat. Betul. Tapi bila kita tak biasa dengan puasa sunat, ah itu yang hari pertama Ramadan, gastrik lah doktor. Ah. Uh, gastrik lah kan. Okay. Uh, gastrik uh, kau sampai tiga minggu pula gastrik kan. <laughs> Sebab dia tak biasa terperanjat perut. Betul dia. lah, betul lah. Uh. Badan dia terkejut. Ah ha, badan terkejut. Woy, terkejut. Eh apa ni? Makan. Lapar ni kan. Ah. Uh. perasan tak bila bila bagi siapa yang tak puasa ataupun tak biasa puasa sunat, tiga hari Ramadan yang terawal tu dia nak termakan siang. Itu hmm. nah ha, tu biasalah tempias kebiasaan. Hmm. Dan bila satu Syawal rasa bersalah nak makan. Ah, nak makan siang. Itu normal, Yalah, betul -betul. manusia fitrahnya ah, begitu. Ha. Ah, okay, so, kita macam biasa dengan pembawakan tu. Macam saya kan Encik Man, saya just nak orang anak-anak muda kat luar sana tahu hmm. lah macam apa sebenarnya betul-betul kehebatan bulan Ramadan. Okay hmm. kehebatan bulan Ramadan. Satu uh, satunya satu-satunya bulan yang Allah sebut uh, dalam Quran. Syahrul Ramadhanal ladzi unzilafihil Quran. Mm -hmm. Itu bulan Ramadhan. Mm -hmm. Itu je. Kau carilah bulan Disember, march Tak ada dalam Quran. Bulan Muharram ke mm -hmm. tak ada dalam Quran. Secara yang spesifik uh, mm -hmm. Allah sebut. Bulan Ramadhan sahaja. Dan antara keistimewaannya pada bulan Ramadhan, itu diturunkan Quran. Mm -hmm. uh, Quran kita tahulah. Quran adalah kitab yang paling agung. Dalam banyak banyak kitab, kitab yang paling agung okay. adalah Quran. Mm -hmm. Dalam banyak banyak bulan, bulan yang paling agung adalah adalah Ramadhan. Dan dalam banyak banyak malam, malam yang paling agung adalah Lailatul Qodah. Mm -hmm. Dan pada bulan Ramadhan juga lah diturunkan uh, Lailatul Qodah. Belakunya Lailatul Qadar, malam ganjil antara sepuluh malam itu. So ini uh, satu dua ini sudah cukup menggambarkan kehebatan bulan Ramadhan. Itu belum lagi yang kita bangun terawih, mm -hmm. Nabi sebut mm -hmm. mankoma Ramadan imanan waktu saban nukuthulahumataqodam Zambi siapa yang bangun pada bulan Ramadan itu refer to tarawih ataupun semayang tahajud dengan keimanan dan semata-mata mengharapkan ganjaran bukan mengharapkan moreh kan pekat uang morehan. nabi tak sebut uang moreh uang imanah wahtisaban kan kadang-kadang oi masjid oi masjid tu tak roti kosong Majid tu KFC McDonald contohlah kan kita waktu kecil dulu yalah itu kan ripub sedap oh sedap kan so siapa yang puasa kerana ini Uh, Iman dan ihtisaban Maka akan diampunkan dosanya Yang sebelum itu hmm. uh, So Ramadhan ini satu Berita baik sebenarnya hmm, Untuk betul. kita Sebenarnya kiranya uh, Ramadhan ni adalah lah, Kepada kita yang berkesempatan Untuk experience Ramadhan tu hmm. Grab it betul-betul lah Memang betul. pegang Ramadan. Itulah time. Ambil betul-betul ha. hmm. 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 Sebab dalam setahun dia Sekali kan And hmm. Macam mana pula Dengan uh, Cik May punya pandangan tentang okay, Certain people yang mungkin hanya akan betul-betul kita tak tahulah kan uh, ni sebagai contohnya di mana uh, orang ni bulan puasa dia all out lepas tu lepas Ramadan tu dia back to his kata punya uh, day. seorang ulama yang masih hidup lagi Yusuf Al-Qaradawi dia hmm. sebut dia pesan pada kita kun rabbaniyun wala takunu ramadhaniyun maknanya jadilah kamu hamba Allah jangan jadi hamba Ramadan Okay. Maknanya uh. dia nak baca Quran tu okay standby baca Quran apa semua cari balik Quran dekat atas atap apa semua tu hmm. Sebelum ni sebelah bulan Quran memang tinggi tak bergambit-gambit <laughs> bergabuk uh. kemudian tutup pada bulan Ramadhan Las Ramadan tutup balik. Tu dia orang bekerja memang push kadang-kadang letih nak habiskan 30 juzuk pada bulan Ramadan. Sedangkan Quran ini bukan saja Ramadan, sepanjang hidup pun. Sebab tu kadang-kadang tu kita kelangkabut ya Allah, ni dah malam ke-27 aku baru juzuk 2. Just relax jangan gelabah. Okay Maknanya baca Quran itu tujuannya untuk faham dan amal. Andai kata malam yang ke-30 masih juzuk 5 sekalipun, teruskan satu Syawal baca. Sebab Betul. kita nak faham ayat tu satu-satu. Tu Nabi kata biarlah buat sikit yang penting konsisten. Hmm. Tu khairul amal adwa muhawa in qala. Sebaik-baik amalan uh, konsisten walaupun sikit. Uh, mm hmm. tu yang kita nak ambil balik terawih uh, bulan Ramadan. Lepas Ramadan semayang sunat dua rakaat biasa-biasa. Tapi bila dia put out, all out pada bulan Ramadan, lepas tu sambung balik mengumpat satu Syawal. Ah mm -hmm. uh, kita dah bercuti lama dah dibanyak ke. Sedaya datang beraya uh, kan. <laughs> viral itu, viral ini apa <laughs> semua uh, yang tu itu bergantung pada niat mm -hmm. sebenarnya. Niat mm -hmm. akan membersihkan amalan kita. Mm -hmm. So Ramadan is turning point, bukan the only one waktu untuk kita beribadah. Betul, setuju. Mm -hmm. turning point lah. It's a really turning point untuk semua orang betul tapi betul juga macam soalan kau macam kalau macam bulan Ramadan je kita buat macam Specific, tu spesifik eh? kan kan tiba-tiba lepas-lepas tu dah biasa balik eh, kan hmm. ha tapi kita manusia biasalah iman turun naik hmm. pun. jadi bila dah diharapkan Ramadan ini dia punya bateri untuk 11 bulan hmm. so makin lemah pun dia takkanlah kejatuh sangat tutup tutup dekat nak jatuh tu tak datang Ramadan balik hmm. so kita hmm. akan sentiasa di di apa caskan dengan bateri Ramadan ni hmm. okey macam sayalah ini ada satu soalan yang saya suka lah. Saya fikir-fikir kan. -fikir. Apa pandangan Cik Man dengan orang yang tak boleh bersederhana? Contoh macam buka, semua benda dia. Dalam Quran, Allah sebut dalilnya sesungguhnya membazir itu mm -hmm. Al-Mubazirin, kanu ikhwana syaitin. Membazir itu adalah saudara kepada kepada syaitan. Dia macam ni. Kadang-kadang dia mindset. Okey, bila dia dah berjuang lapar, bila dah berjuang lapar, bila dia pergi gerai masa bazar Ramadan tu dia tengok selipar racik, selipar goreng pun dia rasa itu yang paling sedap, kan? Tiang gerai pun macam lemang beb, kan? Sebab dia berperang antara yeah. Aku berjuang ni be, ah, Macam dia seorang yeah, berjuang yeah, kan yeah, Daripada yeah, yeah. dah lah sahur ni Pukul 1 kan Dia rasa dia seorang <laughs> macam tu Sebenarnya Bila dia dah beli air tujuh colour tu Dia tujuh telaga <laughs> yeah, tu, yeah, tu yeah, kan yeah, Dia duduk yeah, seorang yeah. je yeah, Dia yeah, minum yeah. segelas Habislah habis Dengan sebab macam-macam kurma Dengan apa Benda-benda jenis makanan tu So uh, Keimanan diperlukan Sedikit keimanan diperlukan Supaya kita boleh buat keputusan Ketika berada di gerai belum dia tawaf lagi Bazaar Kali pusing Tujuh kan? <laughs> kali pusing Tujuh kali pusing tu Kari pak macam-macam Kari pak yang kita tak jumpa selain Ramadan Ada <laughs> pada bulan Ramadan pupsi, kentang, pupsi, pupsi, Kari inti kentang Kari inti daging Kari paling istimewa Buka-buka tak ada inti semua ada Gelombong aja macam ikan mental, Itu isu dia <laughs> betul lah Betul lah Tapi betul juga semua mindset lah kan right? uh, uh, Mindset ha, uh, Itu kita kena kawal kat situ uh, Jadi Encik Man mung uh, Mungkin kalau macam Kami uh, Macam Ismail dengan saya ni Kita orang suka macam Bersenam di bulan puasa kan mm -hmm. uh, Adakah Sebenarnya benda tu Certain people kata Macam benda tu mengganggu Rumah puasa dan sebagainya Ramadhan tidak menjadikan Umatnya pasif Bukan maksudnya orang kau kena tidur, lepas tu satu syawal baru keluar balik pada almari <laughs> Bahkan sahabat Nabi berperang pada bulan Ramadan. Ya, ha. cuma mungkin ada cuma cuma beza perang dengan senaman. Perang ini ketika itu wajib untuk mempertahankan. Mm -hmm. Senaman adalah pilihan. So kita bersedahana takut dia mungkin mengganggu. Mm -hmm. Tapi tidaklah menjadikan kita nak sentiasa tidur. Bekerja macam biasa. Mm -hmm. Tapi isunya ialah kadang-kadang sesetengah orang rasa uh, negatif tentang Ramadan. Ramadan ya Allah Habislah bulan Ramadan ni boleh makan. Sebenarnya Ramadan Eih. bukan tak boleh makan. Mm -hmm. Ramadan adalah bulan yang menyusun atur makan. Yeah, yeah. Dan apabila kita salah uh, uh, salah faham dalam pengamalan Ramadan, itu kita jadi letih. Kesalahan yang besar di kalangan kita, kita tak sahur. Mm -hmm. Mm -hmm. Nabi bagi kita makan, Islam bagi kita makan pada penjuru sahur. Dua penjuru kan boleh makan. Hmm. Sahur sunnah dapat pahala dan juga apa ni, berbuka puasa ketika maghrib. So, hmm. yang menjadikan letih sebab kau tak sahur. Hmm. Bila kau sahur dekat-dekat nak ni, lah kita pun biasanya kadang-kadang pun bila terlalu sibuk kerja, siang pun kadang-kadang tak makan juga. Hmm. Kan yeah. lah, tahu-tahu oh ni kau lunch tak lagi nantilah. Dekat-dekat nak maghrib baru makan. Sama aja. Hmm. Cuma bila sahur tu kita tak hargai. Hmm. So, sahur tu yang akan menjadi pengikat Ha, antara sahur dengan maghrib yang boleh makan ha, Barulah kita segar sikit Dan juga pengambilan Serta mindset pun Memberi pengaruh kepada kita Sebenarnya tak letih pun sebenarnya mm -hmm. ha, Tapi mindset kita selama ni ha. mm -hmm. Betul ke? Mindset Aku rasa so macam ni macam Best lah Best Macam-macam tak faham nak buka <laughs> je <sekejit>. lagi <laughs> Kan? <laughs> ha, eh, seronok eh, dengar. Ha, dah Kedah buka awal. Eh, ah, oh. Azan, azan asar, lepas tu bilik pula tinted. Nampak ah, macam senja kan. No. Uh, confirm maghrib. Buka-buka cerah. <laughs> okay, so Cik Man. Um, mungkin boleh kongsi dengan kami lah sebab kita orang nak tahu. Uh, ada tak macam um, doa masa pada bulan Ramadan ni yang kita boleh Amal. amalkan. Uh. Satu hadis, uh, kita biasa hadis uh, apa ni Allah malakas sumna lah. Okay hmm. tak apa boleh amal tak ada masalah cuma ada perbahasan tentang tentang dia punya darjat ataupun level. Satu lagi hadis yang mungkin kita jarang dengar uh, hadis ini dia berbentuk doa. Okay zahabaz zama wa talatil uruq wa thabatal ajru insyaallah. Okay telah hadis ini ketika berbuka puasa telah hilangnya dahaga. Okay telah basahnya kerongkong dan tekak dan diharapkan semoga ada pahala insyaallah. Ini hadis ini atas sikit sahih sikit berbanding yang tadi tapi tak ada masalah nak baca nak baca doa panjang pun tak ada masalah hmm. sebab doa ni dibina atas dasar keluasan hmm. itu satu kemudian satu lagi pada malam malam-malam uh, akhir Saidina Saidatuna Aisyah bertanya Nabi okey apa yang nak dibuat bila bertemu dengan al-qadar maka Nabi mengajarkan doa Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu anni ya Allah engkau adalah pemaaf dan kau suka pemaaf kemaafan maka maafkanlah kami yang ni sahih. Jadi kita hafal korang pun dengar biasa selalu hmm. baca dalam doa semayang. bahkan sebelum Ramadan imam-imam pun, Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu ataupun ada satu lagi tambahan karim, Allahumma innaka afuwn karim. Tapi tambahan karim ini tidak kuat. Ah yang yang kuatnya tanpa karim. Tapi tak ada masalah nak tambah karim ke tak tambah karim ke apa semua tak ada masalah. Yang penting kita berdoa. Dan seterusnya doa-doa yang lain atau rasa keumuman apa yang kita nak yang walaupun Nabi tak sebut Tapi kita nak kan Minta dari segi kebendaan Kebahagiaan Yang tu dibolehkan Doa dibina atas dasar keluasan hmm. Dalam Quran pun Allah kata berdoalah kepada ku nescaya aku akan makbulkan Allah tidak akan jemu mendengar suara kita berdoa Bahkan bulan Ramadan ini Patut diperbanyakkan Sebab bulan Ramadan ini kita Ke arah kebersihan hati itu semakin tinggi hmm. Hmm. Tahajud pun banyak Bangun malam pun banyak hmm. ya, Betul bulan Ramadan ini Kira for me lah we fix ourselves lah hmm. sebenarnya kan dari segi mindset um, pemakanan ke kan ni apa dia apa dia lagi <laughs> kentut lama tak tanya lagi <laughs> apa dia lagi aku kena standby dah kan ha. ha netizen netizen ni cuma um, untuk nak mengikhlaskan diri tu hmm, ha. yes, itu kita berjuang dengan banyak musuh sebenarnya kita dalam hidup ini kita sentiasa berdepan dengan pelbagai ancaman ujian. Mm -hmm. Okey, perang iblis syaitan. Mm -hmm. Tapi sebenarnya antara yang paling hebat sekali bila benda ni kita dapat buat, ujian lain akan jadi kecil. Apa mm -hmm. dia? Bagaimana kita nak ikhlaskan diri kita dalam beramal. Mm -hmm. Sebenarnya musuh-musuh yang apa tu orang kecam sebenarnya okey, benda tu kad kadang berat bagi kita. Mm -hmm. Tapi tidak seberat bagaimana kita nak mengikhlaskan diri dalam melakukan kebaikan dalam memaafkan orang. Mm -hmm. Itu Betul. Sebab tu sebab tu syaitan ketika dia dia buat perakuan kepada Allah Allah bagi penangguhan dekat syaitan Allah izinkan bukan bermakna Allah redha mak mm -hmm. kadang-kadang salah uh, setengah orang fa salah faham antara redha dengan izin mm -hmm. Allah izinkan syaitan untuk mengganggu anak-anak Adam untuk sesatkan okey tak ada masalah bukan bermakna Allah sayang syaitan tu mm -hmm. tetapi ada satu kelompok sahaja yang syaitan takkan boleh tembus mm -hmm. iaitu mereka yang mukhlasin orang-orang yang ikhlas dengan Tuhannya Oh itu yang tu memang deep betul. Kita sendiri, semua kita sendiri pun memang berusaha ke arah keikhlasan. Mm -hmm. Sebab dekat akhirat besok, ada tiga orang yang akan dicampakkan ke dalam neraka. Orang yang rajin, orang yang berjihad, mm -hmm. berperang mm -hmm. di jalan Allah. Orang yang membaca Al-Quran mm -hmm. dan orang yang bersedekah. Tiga ni masuk neraka. Mm -hmm. Kerana uh, dia akan berdialog dengan Tuhan, okey. Uh, Tuhan tanya, kau bersedekah untuk apa? Aku bersedekah untukmu ya Allah. Tak, kau bersedekah supaya orang lain nampak kau bersedekah dan orang puji kau dermawan. Oh, ya, lah. ya, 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 ya. Dan baca Quran. Uh, apa ni kau masuk apa ni kau baca Quran sebab apa? Sebab mu ya Allah. Tak, kau baca Quran supaya orang panggil kau orang alim. Hmm. Uh, Allah tahu niat. Allah tanya bukan Allah tak tahu. Kalau hmm. nak test dia jawab apa. Dan kau pula <coughs> berjihad uh, berperang sebab apa? Kerana mu ya Allah. Tak, kau berjihad sebab nak pangkat. Yeah. Supaya uh. orang panggil kau hero mungkin ada orang buat tugu untuk kau dan seumpamanya. Yeah. ketiga-tiga ni masuk neraka. So yang niat, wow, memang satu cabaran, cabaran yang uh, inamal so. amalupin niat. Setiap uh, apa ni amalan itu bergantung dengan niat. Yeah. Dua orang semayang, kita nampak dia ada semayang. Yang A masuk syurga hmm. Yang B masuk neraka hmm. Yang A masuk syurga sebab lillahi ta'ala hmm. Yang B pula masuk neraka Sebab dia semayang riak Nak tunjuk ke orang hmm. uh, Sebab tu kita tak boleh nak nilai hati orang Antara kita istimewa hubungan dengan Allah Yang boleh membersihkan hati kita hmm. uh, So Ramadan mendidik Sebenarnya Ramadan mendidik tentang keikhlasan Kenapa Cik Man cakap macam tu? Dalam banyak-banyak ibadah dan amalan hmm. Ramadan lah ibadah dan amalan Yang orang tak nampak Contoh Kalau macam Ma'il semayang sunat Orang boleh nampak tak Ma'il semayang sunat? Tak. Boleh nampak Ma'il tengah semayang sunat Rukun Apa semua So bila Ma'il tengah semayang tu Orang pun baku lah Ma'il So bila kita dengar orang puji ah Kita rasa macam nak tambah lagi 100 rokaan <laughs> Sebab Benda yang Ibadat yang kita buat ni Boleh nampak Ya yeah. Kalau misalkan kata contoh uh, Naim tengah huluk masukkan sedekah dalam tabung. Orang boleh nampak tak perbuatan tu? Bukan mm -hmm. boleh nampak uh -huh. kan? Eh baguslah Naim dia masuk sedekah daripada duit warna biru nak keluarkan duit warna ungu Letakkan letakkan kan. <laughs> so kita terganggu dengan pujian. Yeah. Tapi kalau korang berdua Cik Man sedang berpuasa, orang nampak tak kita ada tak perbuatan berpuasa tu boleh dizahirkan. Hmm. Tak boleh. Kalau contoh duduk tak makan. Kita nak, uh, mak nak makan sekali tak nak tak makan tak semestinya berpuasa kadang-kadang diet kadang-kadang hmm. sebab tak ada duit hmm. so kita duduk saja tak makan itu orang tak tahu kita sedang puasa ke tak puasa hmm. kecuali kalau kita buat pengumuman hmm. ah okay, makl uh, tolong maklum ya eh, saya sedang berpuasa so puasa ini adalah ibadat yang rahsia orang tak perasan itu yang membina keikhlasan sebab kita ni kadang-kadang fitrah kita kita suka eh tolong bagi tahu orang lain yang aku sedang semayang. Hmm. sembahyang #danterawih ah dan kan hmm. #danterawih <laughs> tu okey lah hashtag dan terawih tu okey cuma Cik Man kalau hashtag uh, dan rokaat pertama oh, oh. dan rokaat eh. kedua bila masa eh. pula, baru rokaat pertama uh, dah dan lah bila masa kau <tuk> edit caption ni tu. <tuk> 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 aduh tapi betul lah bila Cik Man cakap masa bulan puasa ni is kita train ke ikhlasan kita ha. sebab hmm. kita tak tahu lagi bila hmm. yang benda tu kita rasa boleh tak tahulah sebab itu satu cabaran untuk semua manusia. Satu lagi ada satu dalil uh, Nabi sebut hadis suhaib. Setiap amalan anak Adam ni Dah tahu dah ganjaran dia Buat satu kebaikan bagi sepuluh Semua amalan Amal suhaib mm -hmm. Kecuali puasa Puasa adalah untuk aku Aku berhak dan akan bagi Sebanyak mana yang aku nak yeah. Lebih daripada Maknanya dia keluar daripada kota oh. Dia keluar sistem Sebab puasa ni memang lubuk Membina keikhlasan hmm. oh. Cik Man Kita tahu syurga ni ada tingkat-tingkat dia kan okay. Jadi Adakah setiap tingkat tu di dalam penghuninya tu adalah mengikut bagaimana amalan mereka ataupun macam ni Okay syurga ni secara umumnya semuanya tempat yang sonok lah Okay Haa cumanya mungkin kedudukan seseorang mm -hmm. Dia yang syurga yang paling tinggi syurga firdaus yang ada kelebihan Bukan bermaksud syurga yang bawah tu rugi Okay Asal namanya masuk syurga memang orang yang berjaya lah tu Cumanya bila dikaitkan dengan puasa mm Hmm Dekat akhirat Dalam hadis Nabi pun Siapa yang semayang sunat Duduk sekian-sekian Akan dibina istana mm -hmm. kan Setiap amalan tu ada yang Bawa kepada kejayaan-kejayaan tertentu ganjaran tertentu di syurga mm -hmm. Nak dikaitkan dengan puasa Memang ada satu hadiah Di dalam syurga nanti Hanya untuk orang yang Banyak berpuasa Bukan saja puasa Ramadan Puasa Ramadan tu memang wajib mm -hmm. So kita tak rasa bangga Dengan orang lain puasa mm -hmm. Tapi yang termasuk Puasa-puasa sunat Maka Allah akan anugerahkan Satu pintu Untuk orang puasa Namanya Ar-Royan ar pintu ar hadis sahih. Jadi nanti di akhirat ada satu suara yang memanggil, siapa yang rajin berpuasa? Bukan puasa si sikit ni gila babeng ni puasa. Mm -hmm. Tapi tak adalah dia panggil gila babeng. Gila babeng. Itu yeah. tak, adalah, kan? <laughs> Malaikat, tak ada kan? Malaikat dia tak tak kaitan dengan titong <laughs> Jadi maknanya akan ada satu suara yang memanggil siapa yang rajin berpuasa masuk pintu ni. Okey, uh -huh. masuk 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 sampailah semua list yang rajin berpuasa tu dah habis, pintu tu akan ditutup. Jadi bagi yeah. yang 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 tak rajin berpuasa tapi ada amalan lain yeah. maka dia akan dapatkan ganjaran lain. Oh. So syurga itu begitu. Dia memang keindahan. Yeah. Aa, dan kita memang kalau saya beramal untuk syurga adakah saya ikhlas? Ikhlas. Yeah. Aa, sebab syurga itu adalah anugerah Allah. Itu memang promosi daripada Allah. Yeah. Kalau kita beribadah untuk promosi manusia yang tu tak ikhlas Saya berpuasa kerana ada janji RM50 setiap hari. Ayang yeah. tu tak boleh. Cuma mak-mak kita dulu mungkin dia Untuk sebagai motivasi Dan nanti bila kita dah besar Dia bina keikhlasan balik Berat tu Sehari RM50 Aku nak Tapi kalau buka Tengah hari RM50 Dia buat potong kan Potong RM50 Man Macam mana pula Kalau Seseorang itu Sedang berpuasa Di bulan Ramadan Dan mungkin ajalnya tiba. Hmm. Dia mati di dalam dia berpuasa. Hmm. Bagaimana berkenaan untuk dia? itu satu kematian yang baik tidaklah uh, tidak disebut secara suai tentang uh, kematian bulan Ramadan sebab kita pun tahu dia berbalik-balik kepada penghujung usia kita lah <tid> mungkin ketika bulan Ramadan itu kita sedang merompak apa semua kan tiba-tiba mati wah berkat Ramadan insya-Allah ni walaupun tak <tid> tak timbul isu tu tak timbullah <tid> okay. jadi okay. tapi apabila kita tahu bila bulan Ramadan memang kita wajib berpuasa mm -hmm. and then ketika berpuasa itu dia mati mm -hmm. maka itu satu kematian yang indah yeah. cuma apa yang berlaku selepas itu ini benda ghaib mm -hmm. kita tak boleh buat telahan sendiri mm -hmm. adakah dia terus masuk syurga tidak dihisab ataupun masuk neraka cuci dulu mm -hmm. maka itu adalah urusan Allah mm -hmm. kita serahkan mm -hmm. umat Islam siapa yang mati dalam keadaan beriman mm -hmm. dia akan masuk syurga man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Tetapi tidak membawa maksud. Adakah syurga terus, mm -hmm. ataupun kena cuci dulu, mm -hmm. ataupun masuk kena dulu. beratur dulu. Ayang mm -hmm. tu urusan Allah. Mm -hmm. Kita tak tahu episod ataupun drama yang berlaku di padang masya adalah sesuatu yang di luar jangkaan yang kita analogikan di sini. Mm -hmm. Sebab besok nanti mungkin ada. Eh ya Allah, aku masuk syurga Padahal aku banyak apa ni uh, buat maksiat. Mm -hmm. Dia pun mungkin terperanjat mm -hmm. Kemudian Allah beritahu kerana ada orang lain mengumpat engkau, mm -hmm. ada orang lain menganjing kau di dunia. Ada orang lain yang bagi pahala free pada engkau Padahal dia pendosa Kita sendiri pun tak tahu apa yang akan berlaku Yang hmm. mati dalam keadaan yang mungkin Dia ni bagus Dia ni rajin semayang Pahala dia hilang hmm. Sebab dalam pada dia semayang Mungkin dia banyak Mengumpat um, orang, orang. Oh, So Allah itu maha adil dalam balancekan benda-benda ni semua okay. Kita berbaik sangka saja okay. Dan tidak menutup pintu harapan untuk hmm. semua orang ha, Itu je lah oh. ha. Wow Padam komen cepat eh. <laughs> <laughs> Masing-masing kena padam komen. Media sosial ni memang penuh dengan toksik dan seumpang. Uh, kan? betul lah, betul lah. Media sosial ni memang toksik. <laughs> kan? Nak nak pula bulan Ramadan ni kita kena jaga lah. Uh -huh. uh, mungkin macam jaga tu kan pada bulan Ramadan ni. Apa dia punya orang kata barrier lah bagi Encik Man yang kita tak boleh nak uh, buat dekat sosial media. Okay, sama ada Ramadan ataupun tidak. Mm -mm. Allah menganugerahkan teknologi dan sains ini untuk untuk diguna dieksploitasi oleh manusia. Mm hmm. Subhanallah di sokhorola nahata. Mana maha suci Allah yang menjadikan semua ini lautan, pokok apa semua termasuklah ilmu-ilmu sains. Mm -hmm. Itu semua bersumberkan daripada daripada Quran. Mm -hmm. Jadi hukum kita menggunakan teknologi itu adalah harus. Maknanya halal. Al aslu fil asya an nafi'ah al ibaha. Asal hukum bagi sesuatu perkara yang membawa manfaat Halal Kita tak boleh kata Wah TikTok haram mm -hmm. TikTok haram bukan kerana ketiktokannya mm -hmm. Tetapi dia jadi haram sebab Apa yang kau cari dalam TikTok tu okay. Sekarang ni pun dah banyak benda uh, Dulu mungkin TikTok ada gaya-gaya Macam cacing keluar tanah Apa semua tu kan Itu <laughs> kata haram <laughs> Tapi sebenarnya apa yang kau nak cari Sekarang ni dah banyak pengajian tajwid uh -huh. uh, eh, Betul tu lah. betul. Tu. Tengok live sebenarnya uh. banyak uh. oh. uh, ah, Dia di berdasarkan Engkau adalah berdasarkan Apa yang kau nak itu saja. Kalau kau nak cari orang jahat di Mekah, kau akan jumpa. Tapi kalau kau nak cari benda baik di Eropah, kau akan jumpa benda baik. Tempat tidak bersalah, apps tidak bersalah. Dengan bigonya dengan mau kenali saya, jumpa di Om. Contohlah, contohlah kan. Macam pernah nampak kat Om eh? Okey lepas ya. tu apalah uh, aku dah lupa dah pula dah. Uh, di, di media sosial ini? teruskan uh, berdakwah berdakwah cengkorang apa semua mungkin ada buat lagu motivasi. Tak ada hmm. itu maknanya sumber dakwah itu banyak. Hmm. Okey nabi pun ada punya airnya pada zaman Nabi, nabi Hasan bin Sabit tapi dia membuat lirik-lirik dan bait-bait yang merujuk kepada orang kata, motivasi motivasilah ke arah motivasi. Hmm. Dan itu. Maka barriernya kita sendiri tahulah benda-benda tersebut. Bahkan Yusuf Qaradawi sebut barang siapa yang menulis status di media sosial untuk ke arah kebaikan. Ke arah kebaikan ni bukanlah semata-mata dia berzikir mm -hmm. Tapi maknanya dengan cara santai kan mm. Orang seni dengan cara dia Yang doktor dengan cara, cara dia, dia, guru dengan cara dia Maka dia dianggap sebagai berjihad lah mm -hmm. ha, Semua ada saham dakwah hmm. mm. Sebab terfikir juga lah kan mm. selama ni kan Huh, <laughs> best. Renok ni tapi Last but not least lah, kita nak Kata-kata um, uh, untuk pendengar uh, What The use ni daripada cik Mel sendiri lah Okey, uh, pesanan untuk diri Cik Man lah sebenarnya kan mm -hmm. dan juga semua eh uh, bersempena kita berada dalam satu bulan yang memang mulia ini kita ambil peluang lah dan kita pun memahami bahawa bulan Ramadan ini bukan untuk orang-orang masjid. Okey, mm -hmm. bukan untuk ustaz-ustaz ataupun yang pakai kopiah. Mm -hmm. Tapi bulan Ramadan ini adalah untuk orang-orang yang beriman dan iman itu letaknya di hati, bukan letaknya ketika dia pergi ke masjid. Mm -hmm. Dia naik motor, Okey kemudian dia sedang uh, Sedang buat video mm -hmm. Contohnya dia seorang YouTuber mm -hmm. Maka ketika itu dia beriman Maka dia dapat merasa saham Islam itu Ditujukan kepada semua Termasuk yang non-Muslim pun Yang cik Man tengok kenalan-kenalan kita Yang berusaha belajar untuk berpuasa Maka itu jelas menunjukkan bahawa Islam adalah agama fitrah Asal untuk semua orang Maka teruskan momentum ini Semoga uh, bulan Ramadan ini Menjadi satu kuasa untuk kita kekal Dengan momentum yang positif ini sampailah ke Syakban untuk masuk ke Ramadan yang akan datang. Ha, dan sentiasa memperbanyakkan doa kerana doa itu adalah senjata kita bagi umat Islam dan jalanilah kehidupan sebagaimana biasa. Okey, bulan Ramadan ada keluar nak keluar-keluar ke, nak bersukan ke ataupun nak berhubung berinteraksi sesama makhluk. Jalani saja sebab ibadah ini bukan tertumpu kepada puasa semata-mata, uh -huh. tapi ibadah ini luas uh, termasuk kita berinteraksi sesama makhluk. Allahu a'lam. Wow. Anjuma betul aku rasa episod ni kata-kata dia yang paling <laughs> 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 betul-betul penuh dengan isi. dengan isi. <laughs> PowerPoint kita nak ucapkan si. thank you uh, kepada Cik Man lah sebab dapat meluangkan masa dengan kami mm -hmm. and bagi advice kepada pendengar-pendengar anak muda di luar sana. Mm hmm. And kita nak akan doakan um, Cik Man sihat selalu insya-Allah and insya-Allah kita dapat berjumpa lagi. Uh, dulu kat TV sama-sama. Hmm. Yeah. dulu kau orang kan tetamu juga. <laughs> masa aku jadi host ah uh, <laughs> kau tanya, soalan masa kau jadi host pun kau tanya, tanya soalan. tanya soalan, tanya soalan juga. <laughs> <laughs> Memang Cik Man jawab je lah <laughs> <laughs> tak boleh <laughs> <ada> tanya soalan. <laughs> Okey so, guys, kita bertemu you. lagi insyaallah di lain episod dan jangan cari plastik hitam. Assalamualaikum. <laughs> Assalamualaikum. <laughs>